Hello semua, dalam video ni saya nak terangkan tentang cara kita nak ubah sedikit background dan juga filtering muka kita. Contohnya ketika kita gunakan Google Meet. Kenapa perlu benda ni? Kadang-kadang kita nak ceriakan pelajar kita, khususnya pelajar tadika dan juga sekolah rendah kan. Kalau asyik tunjuk rumah kita yang belakang tu, mungkin dia rasa boring semua tu. Kita nak ceriakan keadaan sedikit. So, kita boleh gunakan virtual camera. Fungsi virtual camera ialah dia seolah-olah menggantikan kamera kita sekejap dengan melakukan filtering ataupun tambahan background di belakang muka kita lah ataupun wajah kita. So, pertama sekali kita kenalah pergi ke virtual camera yang kita boleh download. Yang paling popular ialah Snap Camera daripada Snapchat. Kalau anda pernah gunakan aplikasi Snapchat, anda selalu nampak filter-filter yang kita nampak di Instagram dan semua tu. So, pergi ke snapcamera.snapchat.com. Pergi ke download ni. Kemudian, scroll down. Boleh baca license agreement dia sekejap. Alright, kemudian tick. Kemudian masukkan email anda. Masukkan email anda. Check that anda bukanlah robot. Kemudian downloadlah untuk Mac ataupun PC. Kalau yang Windows tu guna PC lah, okay. So bila dah download tu, install. File agak besar, dalam 88 MB. So boleh download dulu. Install dulu siap-siap. Lepas tu baru pergi ke Google Meet. Alright. So, sekarang saya berada dalam Snap Camera ni, aplikasi Snap Camera yang anda sedang lihat sekarang. Pertama sekali, kita kena pilih dulu filter ataupun background yang kita nak. Dalam Snap Camera ni, banyak yang kita boleh pilih sebenarnya. Anda boleh scroll down dan lihat sendiri. Tapi, contohlah saya pergi ke yang work from home ni ataupun work from home ni. Kita ada banyak pilihan. Yang ni, contoh, blur background. Dia akan cari muka kita, lepas tu dia blurkan background kita. Ha, cantik kan kalau rumah tengah berterabur tu ataupun tengah tak berapa nak atur dengan baik tu, bolehlah guna background macam ni. And then nampak tak, dia taklah berapa perfect tapi bagus daripada tak ada langsung. Satu lagi, kalau kita nak lebih jelas, background tu lebih jelas ataupun lebih cantik, kita berada di dinding yang satu warna ataupun permukaan belakang yang satu warna. Contoh, kalau putih semua putih tu lagi bagus. Tak semestinya green, tak semestinya green screen. Tak perlu. Okay. Kalau anda nak buat filter-filter yang untuk menceriakan pelajar anda, kita boleh gunakan pelbagai filter yang ada kat sini. Contoh saja, cuba yang ni. Kan? Okay. Pilih saja yang sesuai macam ni, kan? Nampak pun ceria. Bila kita pelajar, nampak kita pun ceria. Okay, boleh pilih. Kan? Nak tambah topi pun boleh. Semua tu. Okay? Cantik kan? Ha, bila dah siap pilih semua ni, cara ni ialah kita pergi balik ke Google Meet tu. Kita dah siap-siap di kamera tu. Start meeting. Bila kita nak start ni, sebelum kita masuk ke dalam tu, setting kamera tu ke atas ni. Kan? Setting kamera tu. Pilih ke, pergi ke video, tukar ke Snap Camera. Nampak tak? Tukar ke Snap Camera, cari Snap Camera. Anda sudah berada dengan Snap Camera. Cantik kan? Okay, sudah siap join now. Anda sudah gunakan Snap Camera. Kalau anda nak tukar, hanya tu pergi balik ke Snap Camera. Contoh saya tukar yang ni. Muka anda pun bertukarlah ke yang ni. So, dia dua aplikasi sedang berjalan. Kita nak Angel. Holy Angel pun boleh. Kan? Macam tu. Baiklah. Selamat mencuba. Ni adalah salah satu cara kita untuk mengubah background ataupun tambah filter dalam kamera kita. Boleh? Baiklah. Selamat mencuba.